Hi guys, so hari ni saya nak survey cuci-cuci mata ikan laga dekat UPTOWN SHAH ALAM. Kedai ikan laga ni pun saya dapat tahu daripada channel Abang Badol. Saya dah pusing-pusing, memang susah tak jumpa. So paling senang tanya je orang kat sini, kedai-kedai kat sini, nanti dia tunjukkan jalan dia. Sekejap dah jumpa. So memandangkan ni first time datang, memang tak expect nak beli apa-apa pun, just nak survey cuci mata. Nanti kalau ada yang berkenan di hati, next time datang lagi beli. Macam itulah saya shopping. Okay guys, saya tak nak cakap banyak, kita layan video ni dulu, okay? Jangan lupa subscribe, like dan share. Bye.